Surau Haji Awang Katik Ahmad. Kita lalu sini nak pergi beli air Sukri Sulaiman. Air apa? Air seting. Air seting Sukri Sulaiman. Depan ni, depan dia jual. Depan sekolah. Oh tu orang duduk beratur tu. Pam pam pam. Wei, gambar minta ni. Malek-malek tolong. Air seten Sukri Sulaiman. Gatuh ke? Gatuh.